Alright, camcorder. Kenapa saya prefer rakam gunakan camcorder berbanding dengan orang biasa rakam guna DSLR ataupun mirrorless, kamera boleh tukar lens kan? Jom hari ni saya terangkan kenapa saya prefer camcorder untuk buat video. Okey, dekat saya punya meja ni ada beberapa camcorder. Ini saya dapat ni semua daripada Canon. Contohnya ini Canon XA55, XA45 dan ini Canon XA15. Ini yang saya dapat pinjam kejap daripada Pixels. Diorang bagi saya pinjam beberapa camcorder ni untuk buat video yang hari tu saya buat tu. DIY studio saya buat hari tu, baru je video saya post. Dan alang-alang sebelum pulangkan ni saya nak terangkan sikit lah pasal camcorder ni. Kenapa saya decide untuk guna camcorder untuk saya punya studio. Macam kamera depan yang korang nampak saya guna sekarang ni adalah camcorder, tapi itu daripada Sony lah. Yang ini yang dapat demo ni adalah Canon punya. Canon dia murah sikit daripada Sony. Sony dia mahal sikit. Kalau Canon dia murah sikit. Depan ni saya pakai camcorder, atas ni saya pakai mirrorless. Geng-geng DSLR lah yang kita boleh tukar dia punya lens kan. Kalau camcorder standard macam ni, biasanya kita tak tukar kita punya lens camcorder. Walaupun kamera atas saya ni pakai mirrorless GH5 Panasonic, tapi kalau tanya saya sejujurnya, saya agak menyesal beli. Sebab saya rasa baik saya pakai camcorder depan ni satu dah. Patutnya saya beli dua-dua ni camcorder yang sama, yang depan dan yang atas. Saya patutnya beli macam tu. Sebabnya bila dah dua-dua kamera ni berbeza, saya susah sikit nak buat color grading. Leceh sikit lah, tak adalah susah mana, tapi leceh sikit. Sebabnya color depan ni lain, yang atas ni pula color dia lain. Jadi banyak step sikit saya nak color grading, sebab kena color grade untuk dua-dua punya kamera. First, kenapa saya suka camcorder adalah dia mudah. Bab mudah first adalah mudah nak menyimpan. Saya simply ambil camcorder saya ni, kalau nak masuk dalam beg, letak je dalam beg. Kalau kamera mirrorless ke DSLR, dia punya form factor dia lain sikit. Sebab dia kan dia jenis DSLR kan jenis yang kita pegang sebelah tangan, boleh grip sebelah ni, biasanya kita pegang macam ni. Dia punya form factor kan agak lebar. Lepas tu pula dia ada lens menonjol macam tu. Jadi dia punya reka bentuk dia tu macam susah nak jadi portable. Kalau macam camcorder ni nampak, satu panjang gitu je, boleh letak dalam beg kita, tak ada masalah, senang je. Kalau DSLR dia lain sikit, dengan lens dia lagi, dengan bentuk dia yang lebar lagi. Jadi dia macam lebar dan jadi kotak besar macam tu. Nak masuk dalam beg leceh. Lens dia satu problem lagi, sebab kalau DSLR kita kena duk buka-buka lens dia. Maybe kita nak pakai 18mm punya lens, ataupun kita nak tukar jadi 50mm punya lens. Jadi agak leceh bagi saya, kalau tanya saya lah. Satu lagi saya suka adalah sebab dia punya pilihan sumber tenaga dia. Saya boleh pakai bateri macam ni, keluar balik, ataupun saya boleh pakai dia punya power brick. Cucuk sahaja, dah power. Bab power brick ataupun external power ni, DSLR ataupun mirrorless boleh je, tapi kita kena ada pakai dummy bateri lah. Leceh sikit. Saya rasa ada yang boleh pakai, tapi itulah tak banyak. Mostly tak boleh. Kita kena modify sikit, baru kita dapat guna direct power current rumah kita ni. Tapi kalau seriously tanya saya kenapa saya prefer camcorder, adalah kerana dia punya workflow. Kalau konsep video macam saya, jenis education ataupun video yang kita presentation punya video, saya bukan buat short film, saya bukan buat video yang perlukan cinematic punya feel, tak ada. Saya lebih kepada online content yang berbentuk info. Konten yang saya sebut ni adalah konten yang saya rasa bagi saya lah, kebanyakan yang ada kat internet berbentuk konten macam tu, yang berjenis menyampaikan info. Contohnya orang bisnes, orang buat reviewer, orang buat rancangan memasak, orang buat rancangan DIY, orang buat video berbentuk talking head yang jenis cakap je depan ni kan. Ada macam-macam video konten jenis menyampaikan info. Kalau pakai DSLR ataupun mirrorless yang kita biasa duk tukar lens ni, itu jenis video yang kita nak dapatkan output yang betul-betul cantik. Ada bokeh dia, ada depth of field dia kan. Kalau jujur tanya saya, kalau kita buat konten-konten ni dekat internet, orang tak nampak sangat dia punya kualiti cantik mana tu. Kalau kita punya color grading okey, video kita jelas, audio kita jelas, sebenarnya itu dah cukup. Kita boleh design set kita lawa-lawa, itu semua dah main peranan banyak dah untuk buatkan kita punya video kita cantik. Kalau nak pakai DSLR semata-mata buat video content just info ni, orang tak perasan sangat.
Sebab itu bukan dia punya target dia. Jadi bagi saya agak merugikan dan agak melecehkan. Sebab DSLR ni leceh sikit. Kita kena control shutter speed, kena control ISO pelik-pelik. Control kat camcorder ni sikit je, tak banyak sangat. Jadi cepat proses dia. Kita control pun maybe kita ada macam ND filter. Kita nak bagi kalau kita rakam kat luar kan terang sangat kan. Kita nak gelapkan sikit pakai ND filter. Benda-benda macam tu je. Selain tu kita tak berapa nak adjust sangat. Sebab tu saya suka. Dia senang, memudahkan. Dan kalau beli camcorder yang okey sikit, yang harga okey sikit lah, 5,000 ke atas macam tu, ataupun kalau beli second hand 3,000 ke atas, dah sedap. Dia punya gambar dia memang lawa. Macam saya punya kamera sekarang ni, gambar lawa kan. Ini pakai camcorder saja. Cuma camcorder yang jenis 4K lah. Dan lawa tu pun bukan disebabkan camcorder saya sangat. Disebabkan lighting dengan saya punya setup studio ni. Setup tempat saya punya set rakaman. Nampak saya buat ada lampu tepi ni kan. Ada belakang dia ada barang. Lepas tu nampak ada lighting sini sikit. Lepas tu saya ada meja untuk present macam ni. Ini yang buatkan saya punya video tu nampak best. Satu contoh studio yang saya fully pakai camcorder adalah saya punya studio memasak saya. Seminit resepi. Memang fully pakai camcorder. Lagi rancangan yang kita perlukan multiple punya kamera, multiple angle. Kita nak camcorder tu ataupun kamera tu sama jenis. Kalau DSLR yang sama jenis leceh sikit. Harga dah lah mahal satu hal, leceh nak guna, nak setup satu kan. Kalau camcorder sama jenis, senang sikit nak setup dia. Bila connection kita pun agak banyak pilihan kita, jadi kita akan fleksibel lah dalam kita punya production. Contohnya kan macam orang bisnes ke nak buat jualan, buat live jualan ke apa kan. Maybe dia boleh pakai dua camcorder untuk buat live streaming menjual. Dan camcorder tu pula dia gunakan connection SDI yang jenis panjang punya connection, dan dia boleh gerak-gerak secara lasak tanpa connection tu terganggu. Kalau pakai DSLR ataupun mirrorless, kita simply connection biasa je, kita tak boleh gerak-gerak sangat. Kalau pakai HDMI connection yang lagi-lagi, kalau pakai mini ataupun micro punya HDMI yang kecil tu, kalau kita connect pada capture card, dia gerak-gerak tu memang connection dia tak secure. Sebab tu kebanyakan orang kalau live, dia orang berani kamera tu static saja, tak gerak-gerak sangat. Sebabnya takut risau pasal connection dia. Satu lagi isu bab mirrorless ataupun DSLR ni adalah biasanya kita tak gunakan kamera tu secara lama. Kita tak buka kamera tu lama sebab kadang-kadang dia ada isu overheat, isu harbor. Camcorder mostly hampir semua camcorder tak ada isu harbor. Kita boleh record panjang-panjang, boleh buka guna panjang-panjang, tak ada masalah. Ada tu bila guna kamera tu 15 minit ataupun 30 minit buka, dia akan tiba-tiba mati sendiri. Itu masalah pada DSLR. Sebab tu saya kata saya suka camcorder. Sebab konten macam saya tak perlukan yang depth of field yang pelik-pelik sangat kan. Tak perlu. Yang penting video saya jelas, memudahkan rakaman saya. Sebab saya jenis konten yang menyampaikan info. Konten jenis tutorial, konten jenis live ke, macam-macam jenis konten lah. Asalkan dia jenis menyampaikan info, biasanya kita tak perlukan depth of field yang pelik-pelik. Jadi kita akan pakai camcorder saja. Okay? Kalau korang nak buat video style macam saya juga, menyampaikan info, saya akan cadangkan korang pakai camcorder. Kalau nak beli camcorder. Kalau duit tu tak ready lagi nak spend, saya akan cadangkan pakai handphone. Itu kalau tak ready nak spend lagi. Sebab handphone pun okey sahaja, boleh lah. Cuma kalau nak serius sikit, beli camcorder. Sebab camcorder lebih mudah, lebih tahan lama. Dia kurang isu lah, sebab memang tujuan dia untuk buat video. Kalau kita pergi beli DSLR ataupun mirrorless untuk content info, agak leceh sikit. Kita nak bawa leceh, kita nak setup leceh, kita nak proses rakaman tu pun agak leceh sikit. Sebab macam-macam benda kita kena belajar. Kalau camcorder agak mudah. Okay, itu sajalah. Saya harap video saya ini bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq. Jumpa lagi. Assalamualaikum.